Misal kita sembahyang, tangan batu dia duduk atas kita. Hukum ini kami hukum menanggung. Batas main kan? Ini menurut pandangan yang sejalur dengan kofar, imam kofar. Satu lagi pandangan pula, pandangan yang berasaskan kepada Syuraih Al-Qadhi. Tuan-tuan, tak ingat nama bukan? Ingat masalah, kan? Yang kedua, pandangan yang berasas kepada Syuraih Al-Qadhi. Syuraih Al-Qadhi meletakkan bahawa kanak-kanak yang masih belum dihatankan, yang ini kepala zakada yang tertutup dianggap batin, yang ini dianggap zahir. Dia basuh yang ini, dia clear. Dia semayang sah. Bahkan Syuraih Al-Qadhi meletakkan bahawa kalau dia jadi imam pun sah. Kita ikut tuan-tuan. Ini pandangan Syuraih Al-Qadhi. Yang tadi pandangan kofar. Okey, berdasarkan pandangan Syuraih Al-Qadhi, kalau kanak-kanak sembahyang di sebelah kita tuan-tuan, dia belum dikhatamkan, dia kencing, dia masuk di luar, Syuraih Al-Qadhi meletakkan sembahyang dia sah. Kemudian kalaulah dia menindih kita ataupun pakaian dia menindih pakaian kita pun sah tuan-tuan. Jadi artinya soal khilaf, ada dua jalan, ada dua pandangan depan kita. Nak guna yang mana? Pandai-pandai tuan-tuan. Khazanah ada depan kita dua, pandangannya ada dua. Kalau kita semayang, himpun budak berada di belakang, dia tak semayang, kita tak boleh tunggu semayang. Kalau kita semayang, letak satu orang, letak budak-budak di celah-celah dia, letak di celah-celah dia tuan-tuan, dia tak boleh main. Lepas semayang, dia sembang dengan kawan dia, dia kata aku duduk di sebelah ayah, enggak, tak boleh buat aku ayah. Maknanya kita sudah mendidik dia semayang sejak daripada kecil. Umur 13 tahun dia jadi imam tuan-tuan. Sebab apa? Dia sudah terbiasa dengan sembahyang yang serius. Tapi kalau kita letak di belakang, memang umur 18 tak sembahyang lagi tuan-tuan. Satu hari saya pergi ke Kedah. Masa tu almarhumah isteri saya masih ada lagi, singgah di sebuah masjid. Ada ceramah di Kedah tu, saya singgah di sebuah masjid. Hari Jumaat tuan-tuan. Kebetulan isteri saya dia tak mau, dia nak duduk dalam kereta, saya risau dia, bawa letak kereta pergi masjid. Hidupkan enjin, buka ekor. Kemudian saya sudah sembahyang masuk dalam kereta. Dia muka merah tuan-tuan. Dia kata sejak daripada mula imam takbir, budak-budak yang belakang tak kira umur 10, tak kira umur 18, so kan tak sembahyang. Sembahyang, dia sembahyang, kalau dia pergi main belakang, main kepala, main pihak, surah tak sembahyang tuan-tuan. Jadi kita kena tengok oleh pandangan asal persoalan saf yang ke depan kelima, yang kedua makmum lelaki dewasa, yang ketiga kanak-kanak, yang keempat khonsa, yang kelima orang perempuan. Itu asal di zaman Nabi. Dalam bahasa kita ada dua pandangan tentang kedudukan kanak-kanak. Yang belum khatam, kalau duduk sebelah kita, dia menindih kita, batal sembahyang kita berdasarkan pandangan imam kofar. Satu lagi pandangan Syuraih Al-Qadhi meletakkan tidak ada kesan, bahkan sembahyang kanak-kanak itu sah, bahkan boleh dijadikan imam. Ada dua pandangan. Tak fikirlah tuan-tuan nak pakai yang mana. Jangan berkelahi sudah. Cantik soalan. Okey. Ada apa lagi?